Sementara itu, Khairi turut memaklumkan rang undang-undang larangan merokok dan pemilikan produk rokok elektronik atau vape terhadap generasi yang lahir selepas tahun 2005 bakal dibentang di Parlimen Julai ini. Rang undang-undang tersebut sedang dimuktamadkan oleh Jabatan Peguam Negara. Saya rasa dalam tempoh seminggu dua ini dah selesai. Dan boleh saya bawa ke jawatankuasa pilihan khas di Parlimen dulu untuk saya bentangkan kepada jawatankuasa pilihan khas kesihatan dan teknologi.